Nak chicken je. Bisa. Boleh. Kita chicken ni. Kita kasih chicken ni. Pak salah live kot. Tiba-tiba dekat ayah punya page. Aduh. Maaf geng. Inilah Fredo. Dread lepas buat fashion auto jadi Iron. Auto jadi Iron macam mana? Auto jadi handsome macam Iron ke? Macam mana? Masuk room isteru bang. Tak nak lah. Thank you 425 star Ben Stanley. Ya Allah. Thank you bosku. Thank you 425 star bos. Thank you. Semoga diberikan rezeki bos. Ya yeah, butter star tak ada lah. Eh tak tahu. Tapi orang lain ada je. Thank you for the star again. Thank you Nur Zayana, thank you 20 star. Thank you Ben Stanley, thank you 425 star. Thank you bos kur. Mengapa harusnya senyum kementara? Bumbu ada seorang. Datang. Thank you Wilson, thank you 50 star. Jom kita terkali. Sekejap bos. Fokus. Gila ni geng. Dorong. Fokus je. Kau nampak tu? Aku
Charging battery. Korang nampak tu? Aku pakai spek, aku dah boleh nampak orang jauh-jauh tu lah. Tengok, dia tak nampak aku, dia tak boleh tembak aku. Dia pada api aku tu. Korang nampak tu? Spek skor 6 ni. Skor 6 tambah skor 6 jadi 12. Hahaha. Anjay kerecai. Gila lah, ada orang. Hei. Mantap pakai spek dah. Eh mantap lah. Kotak itu. Ya Rabbi! Ya Rabbi! Kenapa, kenapa deh? Bodoh lah weh bab. Memang ancai ya WM. Mana siap AWM ni?